korang. Okey, sekarang ni I naik train. Nama dia Taksaka Panorami. So sekarang ni I on the way nak pergi Jogja. Perjalanan dalam berkurang masa 8 jam macam tu. So, korang tengoklah habis gila kan. Betul dia tu kan, dia punya train dia memang best lah. I macam speechless. Cantik kan, nampak tak? Nampak, memang nampak view tau. Dia macam bare, macam semua glass. Dekat tepi ni korang tengok dia macam semua glass je. And then kalau korang tengok dekat atas dia, sekejap I tunjuk korang atas dia. Okay. Glass juga kan. Dia ni lebih kurang macam kalau korang naik flight kan, dia macam business class, first class kan. Tapi yang ini kira ni train yang macam business class lah. Agak mahal juga tapi I rasa berbaloi lah sebab best gila kan. Dan memang I rasa aku gila nampak macam dia nampak cermin macam dia nampak kat luar. Nampak green je, nampak city kan. So, tak best lah. Speechless, nanti I share dengan korang lagi. Kejap lagi apa-apa yang menarik kat dalam ni, okay? Bye! Okay korang, dalam train panoramik ni kita dapat makanan tau. Okay, makanan ni macam complimentary. So tadi I dapat di pagi ni. So jom kita tengok apa dalam dia. The best dia. Sekejap eh. Haa, ada muffin. I rasa muffin kot ni kan. So ada benda ni. Kek kot. Macam sedap je kan. Lepas tu ada air kotak. Orange juice. Lepas tu kita ada wet tissue. Okay, lepas tu dia ada bagi tadi mineral water. Dan last sekali tadi kan dia tanya air. Dia ada bagi tiga option. Dia ada tea, chocolate and then satu coffee. So I pilih tea. Jom kita rasa. Sedap tak? Thank you.
hari ni I dekat Jogja. Semalam I sampai malam tau. So hujan, jadi I tak ada lah pergi mana-mana. I pun makan pun order Grab je kat hotel. So tadi pagi I pergi Borobudur. Kalau I rasa kan, kalau korang nak pergi Borobudur ataupun Prambanan, sekarang ni I kat Prambanan tau. Borobudur memang penat gila nak jalan. Lepas tu jauh sangat, nak sampai ke atas yang basah gila ketiak aku. So kalau macam korang nak pergi, I suggest korang pergi Prambanan. Sebab Prambanan ni jalan dia dekat gila. And ni kalau korang macam sakit kaki ke ataupun orang tua nak datang pun memang boleh lah, memang sebab memang dekat gila. Dan korang boleh naik dan memang boleh tengok candi ni dekat-dekat. Kalau dekat Borobudur korang langsung tak boleh naik lah, memang dia tutup. Mungkin sebab COVID kot kan. So I bawa korang jalan-jalan dekat Prambanan, okay? Jom ikut I. Seorang RM20,000. So murah je kan, tak ada mahal mana.